Hai guys, selamat pagi. So, hari ni Belen tak ada buat apa-apa. So, Belen bangun awal. And I think macam nak kemas bilik. But then like, gak ada mood. Dia sumpah like, bilik sepa gila. Belen selalu macam tu. Bila tak ada mood kan, kadang bilik sepa yang mungkin. Tapi bila ada mood, sekumit. 3 hours later. Ya Allah, my brain cannot working. Sekumit habuk pun tak ada. Tak tahulah. Like, it's been a while since Belen tak buat video macam ni. Last time kan buat video masa pergi recording for my first single, my TikTok singles tu. Yeah, actually Belen belum mandi. Ala normal lah kan, belum mandi, jobless, umur 25, tak ada apa-apa, single. Kau tahu lo? Jangan main-main tak? Jangan main-main. Tapi tak apalah. Yang penting I dah breakfast sekali dengan lunch. Dah beli makanan for my parents. Actually nak buat video ni like for my Instagram ataupun my YouTube. Tapi macam actually nak pinjam camera my cousin Lisa. This girl. Okay. Oh my god, belakang sepa tak tunjuk. Okay, kita cakap pasal New Year resolution, okay? For this year, I nak achieve more things in terms of wait, kau orang dengar tak Mak Belum cakap? Kuat gila. Dia, kita nak panggil Cik Non. Cik Non apa? Cik Non Tiger. Sebab macam dress up dia selalu like macam tiger. Baju-baju dia semua ada leopard pattern, tiger pattern, you know. Okay, back to my New Year resolution. Tahun ni Belen nak achieve banyak lagi benda. Nak lagi macam towards my music career. Lepas tu Belen nak juga like ada a permanent job. And a permanent job yang di mana Belen like can create videos for companies. So Belen tengah like tunggu je any calls from company yang Belen dah apply. And yeah, hopefully semuanya berjalan lancar tahun ni. And banyak benda lagi yang Belen nak achieve tahun ni. Semoga semuanya dapat lah. And also sebenarnya Belen nak cakap lah, my new year resolution ni Belen nak kurus. Tapi lah like every year cakap benda yang sama. So this year Belen tak cakap. So mungkin nanti tahu-tahu dah kurus. So yeah. Anyway, hari ni memang tak plan nak buat apa. And memang tiba-tiba nak buat video. It's been a while. And I think macam Nak try cari diri sendiri. Kenapa selama ni lo gak punya identity ya? Lo gak punya IC. Masih macam tu lah. Tapi tak gitu kok. Ingat macam nak gunting rambut tau. Nak gunting rambut sebab dah panjang gila. Tapi macam every morning tu kan, setiap pagi, kadang-kadang Belen bangun, like rambut terletak cantik macam berkepuk-kepuk. So, aku macam, Belen macam, nak gunting rambut ke tak ni? Rambut lawa ni. Sekali dah sampai tengah hari dah, lepas mandi ke apa. Ya Allah, I think I should cut my hair. Dah macam, you know, semak salmon dah. Kau nampak ni? This is iconic tau. Tak ada siapa yang sama. Selepas Elvis Presley meninggal dunia, tak ada siapa yang macam ni. Dia punya sideburn macam ni. No, nobody, only Belen. Only me. Kau nampak ni? Abang aku dok cakap aku, wow, pinjam sideburn. Dia cakap macam limited edition. Yes, that's my brother.
Okay, since I tak ada intro lagi kan. Ingat nak buat intro lah. Mungkin kita boleh practice dulu. Ada kain lekat dan juga seluah. I think you tak patut ada dalam ni. Okay. Hey guys, welcome to my channel. Hey guys, welcome to my channel. Kita kena think yang something like special. Kena macam, kena posing eh. Macam ya Allah, aku rasa gila tau. Cakap depan kamera. Lepas tu sorang-sorang. Be creative. Oh, macam YouTube yang sebelum ni lah yang I pernah tengok. Hey guys, it's your boy Bella. No, don't do the bloop bloop bloop. Okay. Hey guys, it's your boy Bella. Yeah, so today Bella dekat blah blah blah. Ah, macam tu. Okay tak girl? Okay tak? Ha, kalau korang okay, mungkin korang boleh like comment dekat bawah like how should I buat I punya introduction ke, nak buat macam yang macam YouTuber yang power-power tu, like yang hi welcome to Balance Channel, lepas tu tiba-tiba dia punya cartoon dan tiba-tiba macam ice cream lah benda tak like dripping something, you know, zoop. So yeah, I think you guys boleh komen kot kan, aku tak payah pening-pening nak fikir sorang-sorang sebab macam content ni untuk you guys tapi dia macam for you guys and for me as well, so kita macam bestie. Yeah, kita boleh berinteraksi sama-sama, you know what I mean, you know, kita boleh berinteraksi like you guys boleh improve me and I improve myself, period. So it's been 10 minutes already. So, make sure korang like. Kalau video ni kat YouTube, korang subscribe. Kalau video ni kat Instagram, korang share. Thank you so much for tuning in. And, mungkin bila lepas ni boleh like rajin lagi buat video. Okay? Bye! Bye, bestie! Bye!